Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Nah, baik. Kita gi siapa di email yang kedua lah. Deh, hari sudah dah yang pertama sudah. Pihak pertama dah benar lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tema yang pertama. Alhamdulillah deh. Misalnya, kita tes pika ni. Patut tema yang pertama sudah. Patut ada makmum lah. Bangun cangga kita. Gimah cuma dia. Apa selalu? Bismillah. Dia pun nak tu dah tau. Ya orang kita tengok dah dah. Tengok dah ada tema. Apa dia mau cuma tu. Kewi. Nak tanya eh. Patut kedok derah. Ya gini, bak derah dia kena cek makmum lek belake. Mai makmum sore baca sepo guguh ke panggil tak pau. Nah, sore lek belake kau bismillahirrahmanirrahim. Jo baca sore derah kenapa? Karena banyak orang ramai. Orang ramai bime takut demo tak dengar. Sampai duk kaca baca derah muka ramai. Pemaya raya ah. Ramai dak ke? Pakal kita baca ko, mana lek nak dengar? Kaca zaman dulu ya pika tak ada. Apa tu tu email dah zaman dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Dek jaga takut orang tak dengar. Allahu akbar. Dek jaga tak sewi. Apa dah nak? Maka hai tu. Paling makmum sore. Hamai cuek ya sore. Bismillah. Ha, gitu kata lek dale ya ada benda lain tadi. Ada benda lain. Kenapa? Noya atah. Kenapa dah nak? Walaupun aku jadi makmum ke tanda nah. Aku tahu gedak ni. Ni. Ayat sejadah ni. Nah, jawab katanya derah tak derah mengikut di atas makmum hok dolek belaka. Nah, barana. Mengikut makmum. Kalau makmum ramah, kita kira tahu bahawa ah baca derah. Kalau makmum honi ya pakai wa'gok depan. Kena wa'gok ma'ruf gitu. Wa ma'ruf, ma'ruf lah geti sendiri ya. Kalau tiga sah patut kita tok suaranya ana. Kita kena geti. Lek kita ni kena geti. Sebab kita wa' kereta eh. Kita wa' kereta ke. Ha jalan mek di kabus apa tak baru. Kita patut wa' gapo? Kita kena geti dah. Ngasen tambak tarot tu rumah itu, batas tarot tu patut kita wa' sarang mana. Tak hati balik sak goyah. Apa? Tak tiba di saat kita rung atau nomad otak-otak kita yo ya syarah. Ha sini nenek pulau ke hari kau, 80. 100 pun tak ada lekok dah sampai 3 situ tu. Yo goyak usha. Gapo? Kuam rusuk kita ni yo goyak. Tapi kalau silai silai ni, ha otak goyak. Sang 3 lalu lah. Yo goyak siap dah. Ha harus baca tu. Nah, mana kata mengikut di atas makmu yang ada sebelah pihak belakang. Yang kita nak baca derah, tak baca derah. Ni makmu sore putus speaker. Sore ya, makmu sah ya, sah ya. Deh, alhamdulillah obat obat speaker ni. Bismillahirrahmanirrahim. Jok kurang lagi kapung. Nah, mana nah. Itulah. Hal tu nak bimbing, nak beringat sifat-sifat kakak dalai. Hal tu takut kakak dalai ni lagi. Nah, dok takut kakak dah takut Rio nunya mari seli celah tu nak kata gapo. Nah, baik tu beringat di awal. Nah, baik mula apa dah kata, mung ni hafiz sekalipun pias maya dengan orang gapo, jangan menunjuk kata mu hafiz. Mu kena buat supaya mu tak hafiz, supaya baca kuliah kul hu gitu. Nah, barak jangan mai cho hafiz kita walaupun kita hafiz sekalipun. Ni dok bagi tu hafiz ni kena petak kampung sama ada pun. Innal ladzina kafaru ha jadi ekarah. Kau nunduk ngepek lelaki lah. Oh, no. Siap lemu ku terik ni. Nah, habis tu. Nak jaga Rio tu. Panggil. Ajar perenyek nafsu kita. Kau nafsu dalai kita nak koyak lah. Nak baca surah panggil lah. Dalai ni. Tapi perenyek. Kata. Kata. Nak susuk kebaikan kita. Tu nah. Bis kata dah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh? Ada segi ha? Jadi jadi baca Fatihah buat jadi ayat lazim. Fatih.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gitu deh. Nah, gana ya baca itu? Ya tak ingat. Tak ada apa. Kih daripada puca ya tak ingat. Ya tak reti ke keluhu pun ya. Ya keluhu pun ya tak reti. Alam nasroh pun alam tarokai penamu ya tak reti. Ya reti patihan ni. Tak apa boleh bagi dia. Ada apa? Bukan syarat kena baca sotel, rajin tel. Hah? Ada apa? Lek baca tu bukan wajib. Buat nak baca sotel tu. Tak lah kita ada masa dia main sorel dan royak ni. Nah, barang eh? Tak ada apa lah. Pandang kau dapat tiap buka kata sudah pati apa tak boleh baca pati apa. Boleh nak mentajdid ke semula pun ada gapo satu. Tapi sorelah dok ayat ni. Mai-mai mamu bismillah 14 kali tak berhenti. Start turun wei. Dua bawah saja lagi tu main sorati lalu dah. Nah, tak ada gapo. Apa itu? Kala-kala kita jadi makmum, kita tak dengar tu imam baca. Neh, kita tak ingat imam. Kita makmum. Kita tak dengar tak imam baca. Ha, sunat kita baca surah walaupun kena ke, kita baca surah. Kita tak dengar tak imam. Tak imam baca surah apa? Kita tak dengar dok belakang, kita tak dengar. Ha, boleh kita nak baca surah lepas pada Fatihah. Padahal bukan hak kita baca surah, hak tak imam, tapi boleh kita. Kenapa? Kih daripada puca kita tak dengar. Tak imam baca apa? Kita kuliah ayuhal kamu. Guna dia puah ni. Cokoh dengan apa dak baca? Lepas nak witakmu kita masyghul dengan penon. Nak masyghul dengan baca eh. Maka tak ada gapo. Kenapa? Karena pas kalau ia pandai kecewalah tu misal. Kalau tadi tak apa ia tak pandai. Kuliah pun tak reti, kuliah pun tak reti. Ha, ia pandai. Patutnya pergi kata ni juga. Gapo ni ni? Makruhun. Tu be hukum makruh pula. Sebab sunat lepas pada patih baca surah ke? Ha, kali tu tak baca surah. Buku ia pandai tapi tak cakap baca lain. Tu be hukum makruhun. Makruh pula. Apa makruh? Dia keji. Tak comel lah. Ya, gitulah. Allah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa arzaka wasi'atan wa amalan salihatan maqbulah wa sa'adatal darain wa husnal khatimah wa anta khairul razikin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin.